저도. 아, 미비디오. 나 빨리 Very okay. Have you mind that? 맨 앞을 Have you mind that? 자꾸 아 미비디오 No 미비디오 Kita dah nak balik dah. Dah nak maghrib dah. So kita kena balik. Kita hari ni tidur kat rumah nenek kita. Oh, satu orang? Tidur mana? Rumah nenek kita. Sebab besok nak pergi jogging. So, kita pergi beli apa? Silai. Tak, besok kan nak jogging? Oh, kita beli kasut. Kasut Nike. Dekat mana? Dekat depan tadi. Tahu tempat yang mana tu? Tak tahu. Tahu. Hi guys, sekarang ni kita nak unbox Nike punya shoe. So kita akan Nike apa nama Nike ni? Nike React City. Kita beli kat Ifan Musa tadi dapat murah. Ya, yeah, boleh buka saja. Saiz berapa ni Zed panggil? Tadi dia berapa? 8 8 9 9 9 ke 8? 9 Zed dah pakai saiz 9 UK 8.5 Sama-sama Sama dengan mama punya. Tengok dia dah murah lah ni. Dapat 20% lagi. Okay, belakang sikit. So, mana kata mana kiri, dia pakai zip yang sekarang Zed? Ya, okay. Ringan eh? Ya, ringan. Ini stocking ni kan? Ya. Tak. Tak ada stocking ke? Tak dalam tu. Adi? Mama punya? Eh, mama punya lah. Adik tak ada dah. Kenapa dia ada macam hijau tu? Buka. What's this? Solar sauce. Oh, okay. Ni lagi satu lah, Nike Solar Soft, Nike React, Nike Flex. Untuk lari juga. Okey lah. Okay guys, sekarang ni
boleh. Lapan? Sembilan? Sama dengan Mama saiz dia. So Mama boleh pakai lah kalau Zed ni kaki makin besar. Okay. Pusing. Okay, sedap. Cuba lari. Lari. Ui, dah laju. Okay. Lagi satu. Kita ada beli, kita ada beli stokin juga. Harga RM79. Macam ni. Pusing sikit. Okay. Penuh badan tak? Kenapa kau ni? Kenapa ni, baby? Ha? Kenapa, baby? Zafira, kenapa? Baby tahu? Kenapa marah? Ha? Kenapa marah? Macam mana, sedap?